Hai adik-adik, mesti seronok kan kalau main sorok-sorok atau kejar-kejar dengan kawan-kawan? Tapi macam mana pula kalau tiba-tiba ada orang dewasa atau orang asing datang dan kacau adik-adik? Mesti adik rasa tak selesa dan marah kan? Ha, adik-adik nak tahu tak? Pada badan kita ini ada bahagian yang mesti kita jaga. Bahagian itu ialah dada, kemaluan dan punggung. Semua ini adalah bahagian sulit adik-adik. Sulit tu maknanya rahsia tau. Tiada siapa yang boleh lihat atau sentuh. Jadi, kalau ada orang yang cuba sentuh bahagian rahsia adik-adik, iaitu bahagian dada, kemaluan atau punggung, adik-adik kena jerit kuat-kuat. Jangan! Lepas tu, lari laju-laju daripada orang itu. Kemudian, bagi tahu ibu bapa atau orang dewasa yang lain apa yang terjadi. Bukan itu saja, ada lagi perkara yang adik-adik mesti beritahu ibu bapa jika ia berlaku kepada adik-adik atau kawan adik-adik. Iaitu, yang pertama, kalau ada orang yang pegang atau tengok kemaluan adik-adik. Yang kedua, kalau ada orang yang tunjuk kemaluannya pada adik-adik. Yang ketiga, kalau ada orang yang suruh adik-adik buka baju. Yang keempat, kalau ada orang yang cuba ambil gambar adik-adik semasa adik-adik tidak pakai baju. Yang kelima, kalau ada orang tunjuk pada adik-adik gambar yang pelik-pelik atau video orang tidak pakai baju. Dan yang keenam, kalau ada orang yang cuba pegang atau cium bahagian-bahagian rahsia pada badan adik-adik. Jadi, kalau perkara-perkara tadi berlaku pada adik-adik, pastikan cepat-cepat lari kepada ibu bapa dan beritahu mereka. Jangan simpan perasaan ini sendirian dan sentiasa kongsikan dengan ibu bapa perasaan tidak selesa atau takut pada bila-bila masa. Mereka sangat menghargainya. Sekarang adik-adik sudah tahu bahagian-bahagian rahsia adik-adik. Ingat, jerit, lari dan beritahu orang lain.